Hello, Assalamualaikum guys. Apa khabar dan salam sejahtera. Saya Jero Azrul dan hari inilah day 3, video day 3. Dan saya memang akan selalu buat video masa ke masa dan khususnya hari ini dalam kereta ke KLIA. Tapi setiap hari saya janji, saya promise dengan you lah saya akan deliver, iaitu fokuskan untuk kongsikan video harian selama 90 days. Ini video 3 out of 90 days, okay? So, fokus kita sekarang ialah untuk hari ni, apa yang saya nak you fokus iaitu mengenai dua perkara, macam mana nak improve dari segi quality trading. Satu ialah you kena fokuskan apa yang already workable. Okay, you kena fokuskan apa yang already workable. So, apa maksud saya fokuskan apa yang already workable? Okay, maksud saya ialah saya nak you fokuskan apa sebenarnya yang dah betul-betul dapat hasil pada you. Dan pada siapa kat fokus, maksud apa yang fokus pada workable ialah fokus kepada iaitu high task. Okay, apakah you punya high task? Maksudnya task tu yang you buat tu adalah merupakan high value. So itu akan membantu you untuk jangka masa panjang dan juga pada siapa kat jangka masa pendek dah boleh tengok result. So yang pertama ialah fokus kepada high task. Nama dia ialah apa? Iaitu high task. So dalam konteks ni, high task bermaksud ialah iaitu kalau contohnya dalam kes kalau misalan you baru, high task you ialah belajar dan juga apply bersama-sama dengan mentor. Okay, so yang pertama ialah high task, yang pertama ialah satu ialah belajar dan juga apply bersama-sama dengan mentor. Pasal sangat penting untuk you live trading bersama mentor. Sebab mungkin you masih lagi tak tahu macam mana nak mengawal emosi, macam mana nak uruskan floating dan juga macam mana nak uruskan iaitu cara trading dengan tepat dan berapa capital you ada dan berapakah sepatutnya capital yang you ada. Ha, itu semua main peranan penting guys. Okay, dan seterusnya antara benda yang sangat penting ialah you kena stop doing some activities yang low task. Okay, you kena ada stop doing iaitu beberapa perkara yang low task. You kena fokuskan kepada iaitu apakah yang you nak buat secara menyeluruh dan juga ialah you sekarang ni buat satu perkara yang kena memberi manfaat dan stop benda yang bukan-bukan. Jadi apa yang saya nak highlight untuk day 3 ni ialah you kena pilih untuk stop daripada, kurangkan daripada, untuk contohnya tonton Netflix. Saya tonton juga Netflix, tapi point saya ialah you kena kurangkan tu, tonton YouTube dan sebagainya. You betul-betul fokus immerse sekurang-kurangnya 3 bulan dulu untuk tengok benda tu workable atau tidak. Okay, itu yang penting. Dan antara benda yang saya nak you tekankan iaitu tolong follow program yang terutamanya RTT buat, dia dipanggillah My Effect Book Challenge. RTT My Effect Book Challenge, di mana program ni apa yang saya khususkan iaitu kita akan bimbing you, okay, secara daripada awal melalui konsep challenge di mana kita akan sama-sama buka My Effect Books dan juga kita sama-sama trading dan sama-sama juga get result. Dan saya nak you measure dalam 3 bulan. So every 3 month siapa yang dah konsisten 3 bulan okay, dengan minima capital $1,000, kalau you terpaksa ada kurang, kuranglah. Kalau you ada yang banyak, so you guna capital yang lebih banyak. Contohnya $1,000 adalah minimum. Dan pada saya lah, recommendation saya ialah $10,000. Ideal ialah $10,000 pun sebenarnya, tapi boleh kata $2,000 ni adalah recommendation lah. Recommendation $2,000. Tapi kalau boleh, you kalau ada $10,000 kat atas, sebab itu akan totally jadi game changer. Sebabnya kalau you dapat 5% daripada $10,000 adalah totally different ball game daripada 10% dapat daripada $1,000 guys. Itu sangat penting. Apatah lagi iaitu kalau jumlah tu besar. Tu jadi itu yang saya nak you pegang sekarang ni. Okay, dan seterusnya antara perkara yang sangat penting untuk kita fokuskan iaitu selain daripada situ, setiap 3 bulan kita akan pergi ke satu tempat untuk kita buat dipanggil RTFTT Mastery Retreat. Okay, RTFTT Mastery Retreat. So maksud RTFTT Mastery Retreat iaitu kita akan fokuskan pada, iaitu kita akan ada retreat untuk setiap 3 bulan. So pertama sekali yang saya cadangkan untuk tahun ni, sebab kita ada 4 quarter, so kita akan pergi ke Phuket untuk kita meeting kat sana. Dia panggil juga retreat kat sana. Dan kita akan pergi kemudianlah pergi ke Bali untuk quarter seterusnya. Kemudian kita pergi pada Vietnam quarter seterusnya. Dan akhirnya kita berakhir dengan Kashmir tahun ni. Okay, so antara tempat yang saya sangat recommend, di mana kebanyakannya saya dah pergi, mostly saya dah pergi, dan itu akan jadi tempat untuk kita retreat. Di mana kat situ siapa yang dah profitable, siapa yang dah consistent akan share pada you apakah mereka punya blueprint, macam mana dari segi mindset, dari segi emosi dan sebagainya. Itu akan bantu untuk
you akan dapat dengan jelas apakah tindakan masa ke masa dari segi trading. Alright? So, jadi apakah kesimpulan untuk day 3? Day 3 ni simple tapi sangat penting. Yang itu satu ialah fokuskan kepada aktiviti yang high task dan stopkan aktiviti yang low task. Maksudnya in order untuk you create more, do more, dapat result more, you kena stop setengah-setengah benda yang mengacau. So, tugas-tugas you iaitu sekarang ni ialah you kena fokuskan pada okay, apakah perkara yang sebenarnya high task aku? Apakah benda ni kalau aku buat dia akan bawa kepada arah goal aku setiap hari? Dan apakah perkara yang aku patut stop sebab dia occupy masa aku? You kena syarat dia. Saya akan kongsikan 4 cara untuk you increase you punya productivity, increase you punya income. Tapi 2 cara pertama ialah do more high task dan stop low task. Itu kunci dia. Alright guys, so kita jumpa lagi untuk seterusnya. Dan hopefully you join sebab saya akan live hari-hari. Dan video macam ni saya akan buat setiap hari untuk bersama you dalam trading masa ke masa. Alright, jumpa lagi dan salam hormat. Saya Coach Jero. Dan kita akan jumpa untuk kita punya live malam training dan juga live trading serta juga ialah video hari yang seperti ini. Alright, ingat hari ini ialah start fokus kepada high task dan juga stop iaitu low task. Jumpa lagi.